Pertandingan tiga penjuru sah berlaku di Dewan Undangan Negeri Dun Tanjung Bidara, Pilihan Raya Negeri Melaka selepas ketiga-tiga calon dibenarkan bertanding. Pegawai Pengurus RO Suruhanjaya Pilihan Raya SPR untuk Dun Tanjung Bidara, Muhammad Farid Uthman berkata, tiga calon berkenaan adalah Zainal Hassan dari Pakatan Harapan, Datuk Mas Ermi Yati Samsudin dari Perikatan Nasional PN dan Datuk Sri Abdul Rauf Yusof dari Barisan Nasional BN. Saya telah menyimak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disimak, saya berpuas hati memutuskan ada calon yang ditolak kertas penamaannya. Beliau mengumumkan perkara berkenaan di pusat penamaan calon di Dewan Kompleks Jawatankuasa Pembangunan dan Penyelarasan Dewan Undangan Negeri Jeperun Tanjung Bidara, Melaka pada Isnin. Kerusi Dun Tanjung Bidara dianggap sebagai kerusi panas pada PRN Melaka kerana menampilkan calon tumpuan iaitu pemimpin politik kanan parti masing-masing dan berjawatan di peringkat kerajaan persekutuan. Datuk Sri Abdul Rauf ialah pengerusi Perhubungan UMNO Negeri Melaka dan juga bekas Speaker Dun Melaka. Manakala Datuk Mas Ermi Yati ialah Ketua Bersatu Bahagian Masjid Tanah, Ahli Parlimen Masjid Tanah dan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang.